Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam video kali ini. So hari ini saya nak share satu resepi yang saya rasa menu yang antara menu yang paling digemari oleh rakyat Malaysia lah, terutama budak-budak, okay, termasuk diri saya sendiri lah, iaitu chicken chop. Okey, nanti saya tunjuk cara-cara nak buat dia yang versi saya lah, okey. Nanti saya tunjuk bahan-bahan dia. Ini sebelum kita mula, saya tunjuk dulu barang-barang untuk ayam. Untuk coat ayam ni, ayam of course salt pepper. Ini kita perlu susu, telur dengan tepung rangup lah. Ni tepung boleh pakai apa-apa saja, okey. Nak pakai yang kurang pedas, beli yang kurang pedas. Nak pakai tepung beras pun boleh sendiri punya. Ni saya dah beli tepung campuran goreng ni dan memang dah siap-siap dah. Senang, saya nak tunjuk yang mudah bagi mana orang boleh buat kat rumah sendiri, okey. So dia punya sos hari ni saya buat just brown sauce saja, okey. Brown sauce which is pakai onion sikit, chop onion. And then ada brown stock powder yang saya dah campur dengan ayam ni. Kita serbuk, kita campur dengan ayam sejuk. Okey, siapa yang ada kemahiran boleh buat sendirilah. Tapi lambat. Dah 3-4 jam pun belum tentu siap nak buat brown stock ni. So that's why kita beli pakai yang instant. Mudah. And then kita season sikit dengan salt and pepper kalau perlulah. Selalunya dia dah masin, selalu saya tambah black pepper saja. Okey, nanti saya tunjuk cara-cara nak buat dia lah. Dengan susu lah sikit untuk bagi dia creamy-creamy. Buat sauce ni. Okey, brown sauce kita. Macam biasa kita masukkan sikit minyak. Okey, bagi minyak panas sat dulu. Okey, dia agak-agak dah nak start panas tu, masukkan kita punya bawang. Tomeh bawang kita bagi dia handsome sat dulu, baru dia punya rasa naik meow meow. Okey, tomeh sat dulu. Okey, bawang kita pun dah layu sikit tu, saya bubuh black pepper sikit. Black pepper yang ni untuk seasoning saja, no, tak payah bubuh banyak-banyak. Kalau kita bubuh banyak black pepper, dia jadi black pepper sauce lah. Okey, ni saya just nak buat brown sauce saja yang paling mudah sekali. Okey, tapi you all kalau nak tukar apa-apa sauce pun boleh, tak ada masalah. Ni saya tunjuk sampel satu. Okey. So, tomeh dia ataupun saute dia sampai dia garing sat lagi. Lepas tu ni dah cantik dah tu. And then masukkan kita punya brown stock instant kita tu. Ni saya buat sos sikit lah untuk dua orang makan, seorang makan, okey. Boleh nanti boleh gandakan sajalah resepi tu. Okey, sekejap aja dia mendidih tu, slowkan api, masukkan susu, dah siap. Okey, saya bagi dia mendidih sat dulu. Okey, dia dah start mendidih tu. Masukkan susu. Dah siap, dah boleh tutup api lah. Jangan, bila kita masuk susu tu, jangan terlampau lama masak tu, nanti dia split. Okey, dah siap. Nanti saya tunjuk langkah yang seterusnya, okey. Nak coat kita punya ayam. So, ni telur sebiji. Okey, saya bubuh susu sikit. Okey. Kacau dulu. Okey. Okey, sekarang kita celup tepung dulu ayam kita. Saya nak double coat so dia tebal sikit lah. Okey, chicken chop ni pun macam-macam resepi, no. Kalau you all suka pakai breadcrumb, pakai breadcrumb pun boleh, tak ada masalah. Okey, ikut selera, janji bahagia. So dah tepung macam tu, masukkan dalam telur. Macam tu. Okay. And then repeat proses tu sekali lagi dekat tepung sini. Macam tu. Okay. And then kita dah ready untuk goreng dia. Okay, minyak pun dah panas. Masukkan ayam kita. Tapi api tak mau terlampau besar, no? Nanti ayam kita tak masak. Goreng medium heat. Medium saja. Goreng sampai dia handsome. Nanti saya tunjuk kejadian dia, okey. Okay, kita punya chicken chop kita pun dah nak handsome ni. Macam yang angkat tengok sebelah sini jadi macam mana. Oh, tu dia. Tengok nalong lah saya. Okey, nanti saya tunjuk step-step seterusnya lepas ni, okey.
Okey, ni saya nak tunjuk barang-barang untuk coleslaw lah. Okey, ni ada purple cabbage. Purple cabbage ni optional, okey. Tak nak bubuh pun tak apa, tak bubuh pun tak apa, just nak bagi cantik je. Lepas tu biasalah coleslaw mesti ada Kobe, okey, ada carrot, bawang pun saya tambah. Dia ada macam-macam resepi, tapi saya ni style saya. Ada macam-macam version pun style saya ni. Yang mana saya ada, saya tunjuk hari ni lah. So lemon satu, of course salt and pepper dengan mayonnaise lah. Of course senang aja gaul semua sekali, nanti saya tunjuk cara-cara gaul dia, no. Okey, lah ni saya dah masuk macam tu. Saya perah lemon sikit. Okey. And then kita punya black pepper. Okey, tak cukup boleh tambah kemudian, no problem. And then garam sikit. And then kita punya mayonnaise sikit. Okay, mayonnaise pun ikut brand lah, tak kisahlah mana-mana brand pun. Okey, agak-agak dia. And then kita gaul dia. Okey, ha, macam ni. Last sekali baru kita campur. Ini lah, kita jangan campur awal, nanti colour semua purple. Okey, kita gaul sampai sebati dulu. Gui-gui bagi handsome. Okey, tak cukup mayonnaise, boleh tambah. Tapi jangan terlampau, letak terlampau banyak, nanti jadi watery ya. Okey, lepas tu baru kita campur yang ni. Okey, nanti saya tunjuk. Okey, dah sebati macam tu. Okey, kita masukkan kita punya purple carrot. Ah, purple carrot pula dah. Purple cabbage ni, gaul sampai sebati ni. Simpan dalam peti ais dulu, no. Ya, kejadian dia, nampak tak bila saya susun tu, ni homemade fries. Siapa nak tengok ni, boleh tengok video sebelum-sebelum ni lah. Ada saya tunjukkan macam ni nak buat kentang. Okey, dia ayam kita. Tengok, nalor ni ada dah. Ha. Okey. Ha, macam mana? Senang ya kan? Okey. Ha. Tu dia. Boleh penat ya ni. Okey. Macam biasa akhir kata dari saya. Selamat mencuba. Assalamualaikum.